Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersama-sama lagi. Saja ya. Aku ada terjumpa dua buah video daripada dia ni bukan orang politik. Aku nak share bersama dengan kawan-kawan semua para-para penonton Solihin Syaburin, bantu like dan subscribe. Boleh adakan super thanks, super thanks. Baik ini adalah video boleh join membership dan juga boleh direct support ke nombor yang tulis di bawah. Saja aku nak bawa satu perkongsian daripada So so, brother ni dia bukan orang politik, dia bukan orang politik tetapi dia orang kata orang kepada bisnes lah. Aku dah check dia punya profil kan yeah? semua kan. So dia bagi reaction sikit terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan apa yang berlaku di dalam Barisan Nasional. So dia bagi reaction sikit terhadap kritikan-kritikan Rafizi Ramli terhadap pemerintahan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Datuk Sri Diraja Paduka Dr. Haji Dr. Panglima Anwar Ibrahim. Sajalah aku nak buat perkongsian sikit. Sebab kita boleh tengok daripada segi UMNO Barisan Nasional, pemuda-pemuda UMNO Dan disebabkan di bawah Pakatan Harapan yang diketuai oleh Anwar Ibrahim ada parti DAP. Dan kita nak tanya apa yang dah DAP buat sepanjang DAP wujud dalam negara Malaysia ni. Apa yang dah DAP ugut kerajaan Malaysia. Ha, tak kira lah daripada pemerintahan UMNO Barisan Nasional yang puluhan tahun dah terhumban, tersungkur dan dinaikkan Pakatan Harapan 1.0 tersungkur sebab dia letak, letak jawatan sendiri dan disambung pula dengan Abah Din Sakau, sambung pula dengan Ma'e eh, dan sambung pula dengan Anwar Ibrahim hari ini. Apa yang dah DAP buat? Tapi tak apa. Tak mahu cakap banyak-banyak. Jom kita layan terus. Apa yang kawan ni bagi dia bagi reaction lah terhadap Anwar Ibrahim ni. Anwar tersepit. Anwar terhimpit. 15. Datuk. apa respon dia ni? Cabaran yang bakal menunggu Datuk Seri Anwar Ibrahim. <coughs> Akibat kelekaan beliau. Itu ha, yang. Sebab kita nak kata Anwar mencatur. Daripada parti dia, daripada pemerintahan dia, gabungan dia. Sebab ada naratif yang dimainkan oleh orang-orang AMNO, -orang kononnya Anwar Ibrahim pegang telur Zahid Amidi dengan DNAA dan bobonik NFA kan. Jadi Najib Razak kan, kalau kalau ikutkan Najib Razak takkan bebas lagi 3 tahun. Kalau ikutkan Najib Razak tu kena 12 tahun penjara. Sebab Anwar Ibrahim yang minta, yang mengusulkan Najib dapat sedikit pengampunan. So yang di Pertuan Agung bersetuju bagi separuh denda. Kita tak pastilah apa strategi Anwar Ibrahim terhadap gabungan politik hari ini. Itu kalau mengikut PH dan BN lah kan. Daripada segi Parti Keadilan Rakyat dan Pakatan Harapan. Sekarang kawan kita ni sentuh juga. Sekarang dah sentuh juga. Ha okey. Tolak pemimpin rosak. Tolak pemimpin rosak kerana kerosakan negara dari tangan mereka yang ditanggung sampai sehingga ditanggung sampai sehingga beberapa generasi. Ha ada dua ke tiga video? Dia ada dua saja. Jadi sajalah aku nak buat perkongsian sikit sajalah aku nak adakan video. Jom kita layan untuk video yang pertama daripada sahabat ini cabaran yang bakal menunggu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kawan-kawan, bantu like dan subscribe ya. Selepas PRU ke-15, Datuk Seri Anwar Ibrahim ditakdirkan memimpin kerajaan campuran yang paling rapuh dalam sejarah moden politik Malaysia kerana tiada kumpulan parti politik yang menang secara dominan. Ini bermaksud setiap reformasi besar membawa kos politik paling tinggi kerana perlu konsensus parti seteru termasuk UMNO. Dari sudut sistem, kelambatan reformasi itu boleh difahami kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika ini dianggap sebagai pemimpin minoriti. Dan dalam teori kuasa, pemimpin minoriti terpaksa mengutamakan survival dahulu, reform kemudian. Datuk Seri Anwar Ibrahim memilih kestabilan fiskal dan diplomatik sebagai asas marketing negara. Ini selari dengan realiti ekonomi global pasca pandemik dan konflik geopolitik. Masalahnya di sini tuan-tuan dan puan strategi betul yang tidak difahami rakyat tetap akan dianggap sebagai satu benda yang salah. Ramai penyokong Pakatan Harapan terutamanya dari PKR sangat kecewa melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim yang gagal menjaga ekosistem dalaman PKR. Membiarkan pecaturan yang menyingkirkan Rafizi Ramli dan kumpulannya memberi isyarat psikologi merbahaya kepada akar umbi iaitu kesetiaan dan kompetensi tidak lagi dilindungi dalam organisasi ini dipanggil elite capture bila elite parti mengawal sistem bukan sentimen ahli persepsi manipulasi pemilihan walaupun belum dibuktikan secara forensik sudah cukup untuk merosakkan trust capital PKR akar umbi tidak marah kerana revisi semata-mata mereka marah kerana rasa dikhianati secara senyap kepala lain ekor lain ialah simptom klasik organisational Dissonance. parti yang lahir dari idealisme reformasi kini kelihatan bermain politik lama dan kegagalan yang paling dahsyat paling ketara ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim gagal menguruskan komunikasi strategik Jabatan Komunikasi Komuniti tidak berfungsi sebagai sense making machine Dalam teori KEL ini bila autoriti gagal menerangkan konteks ruang itu akan diisi dengan emosi sentimen kaum dan agama sementara itu UMNO membiarkan Dr. Akmal Saleh bermain politik konfrontasi media sosial secara psikologi ini meletakkan Anwar sebagai PM lemah yang tidak mengawal rakan gabungan walaupun realitinya lebih kompleks bab persepsi politik orang Melayu pula JCOM memang gagal habis dalam memilih information diet apabila rakyat terdedah berulang kali kepada naratif identiti tanpa penjelasan ekonomi yang mudah faham otak manusia akan memilih jalan pintas emosi ini bias kognitif universal bukan milik bangsa tertentu maka Anwar Ibrahim ini sebenarnya dia tidak bodoh tetapi beliau terlalu percaya bahawa rasional ekonomi akan bercakap sendiri dalam politik Malaysia ini memang silap besar Reformasi tanpa naratif ialah kegagalan komunikasi. Membiarkan PKR berpecah senyap-senyap pula ialah perjudian jangka panjang terhadap masa depan parti sendiri. Sejarah telah menunjukkan tuan-tuan dan perempuan. Banyak pemimpin jatuh bukan kerana dasar yang salah tetapi kerana gagal menjaga orang sendiri dan gagal menceritakan kisah yang betul kepada rakyat. Di sinilah Datuk Seri Anwar Ibrahim sedang diuji. Ya, aku setuju sangat-sangat. Setuju sangat-sangat. Ini kan kegagalan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Gagal menjawab segala isu-isu yang berbangkit di dalam parti dia. Dan rakan gabungan di dalam parti dia pun. Kan, dia buat ibarat diam saja. Dia tak sentuh, dia tak apa. Semuanya dia letak atas kepala. Kan. Tak apalah Zahid. Hang handle sini lah Zahid. Hang, hang urus ni lah. Kan. Persepsi yang dimainkan tu. Naratif. Ha, persepsi dan juga naratif yang dimainkan oleh rakan-rakan kita. Ah ha, rakan-rakan di dalam kerajaan perpaduan melalui AMNO, pemuda-pemuda AMNO. Dan juga persepsi ataupun naratif yang dimainkan dalam PKR. Ha, sebab dia tak terjawab, soal blockchain tak terjawab. Soal pemilihan tak terjawab. Nurul Izah, diam sampai hari ini tak berkata apa-apa. Tak bercakap politik, tak bagi penerangan, tak apa-apa. So bila orang bangkitkan dia dah jadi satu naratif. Di mana-mana dalam live ke dalam video ke apa semua sehingga orang tanya mana Nurul Izzah? Mana Nurul Izzah? Nampak ke tak Nurul Izzah? Sampai tahap naratif tu kan? macam pemilihan parti. Kenapa yang badan kepala yang kalah badan yang menang apa yang berlaku di dalam PKR? Kenapa tak terjawab sehingga hari ini? Kenapa aduan-aduan tak terjawab? Selagi PKR dia tak jawab semua segalanya ni kan, Tuduhan lontaran naratif yang dimainkan Selagi itulah akan nampak Anwar Ibrahim ni lemah Walaupun hari ni dia dua per tiga Tapi di dalam parti sendiri pun Ada gelombang-gelombang menolak Anwar Ibrahim Yang tidak bersetuju dengan apa yang berlaku Ya semua dalam PKR sokong Anwar sebagai PM Tapi bila dituduh mencatuh Dan hantar jawab tuduhan-tuduhan tu maka akan nampak lemah. Jadi inilah masalah dia. Ni masalah besar ni. Kan saya aku nak tengok satu video Nurul Iza. Sepuluh kejayaan Nurul Iza yang dikeluarkan oleh satu akaun akaun TikTok yang tak mai daripada mana tiba-tiba dia bercakap soal Nurul Iza. Tiba-tiba dia bercakap soal Afnan Hamimi dan Akmal, Akmal Saleh. Aku tengok dah profil TikTok tu, tak pernah bercakap pasal politik pun. Tiba-tiba dia sentuh soal Akmal Saleh, Afnan Hamimi, Nurul Izzah. Itu saja. Jadi kita sama untuk video seterusnya daripada sahabat ni. Apa dia kata lagi? Terima kasih kawan-kawan. Kalau iklan masuk, bantu tak sikit iklan satu geng. Menegur pemimpin bukan bermaksud memusuhi parti. Ia usaha membetulkan arah sebelum kerosakan menjadi satu budaya. Dalam konteks UMNO misalnya, isu utama hari ini bukan soal setia atau tidak, tetapi soal keupayaan membezakan kesetiaan dengan kerosakan. Dalam psikologi kepimpinan, terdapat satu konsep penting iaitu moral licensing. Apabila seorang pemimpin atau kumpulan merasakan jasa lampau mereka terlalu besar, mereka mula merasionalisasikan kesalahan semasa. Inilah punca mengapa pemimpin yang terlibat dalam kerosakan negara masih dipertahankan atas nama sejarah dan jasa lama. Kesetiaan kini bertukar menjadi perlindungan terhadap salah laku pemimpin berkenaan. Kes Najib Razak dan skandal YMBB adalah satu contoh yang sangat jelas. Apabila sistem kehakiman mensabitkan kesalahan, itu bukan lagi isu persepsi politik. Itu fakta institusi membela selepas titik ini bukan keberanian tetapi penafian dalam realiti dalam teori organisasi ini dipanggil realiti resistance satu keadaan di mana emosi telah mengatasi data Robert Sedini menerangkan prinsip komitmen dan konsistensi pemimpin yang terlalu lama mempertahankan individu bermasalah akan sukar berpatah balik kerana mengaku silap itu bermakna meruntuhkan identiti sendiri namun kegagalan mengaku silap membawa kos yang lebih besar dalam pemasaran jenama yang enggan menarik balik produk rosak, akhirnya kehilangan kepercayaan dalam pasaran itu sendiri dalam politik pula kesannya lebih berat kerana ia melibatkan negara. Dari sudut Edward DiBono, Bono kepimpinan yang sihat memerlukan white hat dan black hat fakta dan risiko mesti diutamakan, bukan emosi dan nostalgia. Membenci pemimpin yang membawa onar bukan budaya kebencian tuan-tuan dan perempuan, tetapi mekanisme perlindungan sistem negara yang matang memisahkan parti daripada individu dan kesetiaan daripada integriti kerjasama dalam kerajaan madani sepatutnya dinilai secara strategik bukan secara emosional keluar masuk kerajaan tanpa pelan pembaikan dalaman hanya menangguhkan penyelesaian sebenar iaitu membina semula kepercayaan daripada rakyat kesimpulannya amat jelas di sini kita tidak diajar membenci manusia tetapi kita wajib membenci perbuatan yang merosakkan negara. Pemimpin datang dan pergi, tetapi kerosakan akibat salah laku akan diwarisi oleh generasi seterusnya. Amno hanya akan kembali dihormati bukan dengan mempertahankan kesalahan pemimpin terdahulu, tetapi dengan keberanian menolak mereka yang membawa beban moral kepada parti dan negara. Ya, itu respon kawan ni. Setuju sangat-sangat. Ha, orang tegur tu sebab orang nampak salah. Bila orang tegur tu buatlah perubahan. Bukannya bila orang tegur, oh, upah saya terus saya terus tiba balik. Awak, ada teguran-teguran yang dibuat oleh saudara Rafizi tu semua memburukkan kerajaan? Kan ada teguran apa teguran yang dibuat oleh oleh Rafizi tu. Kalau kerajaan buat akan mengundang kerugian. Tidak. Banyak teguran-teguran itu kalau kerajaan buat dapat untungkan kerajaan. Macam yang terbaru ni kita boleh tengok soal lantikan-lantikan hakim, lantikan-lantikan AG, lantikan-lantikan pendakwa raya semua kan Bagus ke tak? Respon rafizi Memang bagus lah, itu baru betul-betul reformasi Betul, real reformasi ha, Soal menteri kewangan dan juga perdana menteri tak payah Ini soal kenapa dulu kita tak puas hati, kenapa perlu melalui perdana menteri Kenapa perlu melalui Perdana Menteri? And so dulu kita dah persoalkan. Tapi yang hari ini kita kita cakap reformasi tapi tetap melalui Perdana Menteri. So bila orang kritik, timahlah. Timahlah dengan seadanya. And itu bukan reformasi sepenuhnya. Kalau betul-betul reformasi sepenuhnya, semua diletakkan di bawah parlimen tidak melalui Perdana Menteri sebab Perdana Menteri ini bertukar ganti. Kan? Eh? Sekarang ialah melalui Anwar Ibrahim. Lepas ni pula kalau Anwar jadi pembangkang ke apa semua, orang lain yang jadi Perdana Menteri. ah eh? Dengan cara kononnya reformasi yang dikatakan tu, ha? Eh? tetap melalui Perdana Menteri selepas Anwar, dia boleh je petik jari, petik jari, ha? Eh? pun dia penawar raya ke apa ke, boleh Guna juga atas petikan jari yang dibuat oleh Perdana Menteri tu Sebab yang melantik Seseorang tu Melalui Perdana Menteri ah, Sebab kononnya jasa lah kan Jasa jasa So terpaksa ikut perintah Aha. Jadi itulah Tak tahulah kan Macam soal Najib apa semua kan? Selagi UMNO duk pertahankan kesalahan Bukan singgit, bukan seratus ribu, bukan sejuta, bukan sepuluh juta, bukan seratus juta. Bilion. Kalau UMNO dia nak dapat undian daripada atas, atas pagar, dia kena kuburkan, dia kena tutup. Dia tak boleh pertahankan penyakawan kesalahan yang dah dibuat oleh Najib Razak. Jangan tutup kesalahan dia tu sebab biasa. Kononnya Najib dia ada jasa, kita tutup kesalahan Najib tu ah, sebab jasa. Now! Tak boleh. Ah, Okey, satu lagi. Yang katanya sebab Nurul Izzah kan? Nurul Izzah, Nurul Izzah. Ah. Yang aku cakap, sepuluh kejayaan Nurul Izzah. Ah, kejayaan besar sebagai video yang tak akhir video ni lah. Okay. Terbesar Nurul Izzah Anwar. Lima, ah, bukan. Bukan sepuluh, lima saja. Lima kejayaan besar Nurul Izzah Anwar sepanjang tahun 2025. Okey. Aku ambil video ni. Aku ambil video ni daripada akaun TikTok yang tak berpolitik pun. Tapi tiba-tiba dia keluarkan dua video. Satu soal Afnan Hamimi. And apabila penyangak dan juga penunggang bergabung. Kalau apa tu intro aku yang live tadi. Ya, aku live tadi aku guna intro tu. Apabila penyangak dan juga... Penunggang bergabung, Ah, ha, berlakulah musibat nasional. Ha, macam ni video yang kedua yang dia keluarkan, lima kejayaan Nurul Izzah. Jom kita layan. Apa dia kata? Inilah lima kejayaan terbesar Nurul Izzah Anwar sepanjang tahun 2025 yang tidak boleh disangkal oleh sesiapa pun. Yang pertama, Nurul Izzah Anwar berjaya menewaskan Rafizi Ramli dalam pemilihan timbalan Presiden PKR dengan cara manipulasi sistem pemilihan parti yang direstui oleh papanya. Yang kedua, Nurul Izzah Anwar berjaya menunaikan haji dan umrah untuk mengimbangi kejayaan duniawinya menewaskan Rafizi Ramli. Yang ketiga, Nurul Iza Anwar berjaya menyuruh PMX menukar ketua SPRM. Meskipun suruhannya itu tak diendahkan oleh papanya sama sekali. Yang keempat, Nurul Iza Anwar berjaya membiarkan Presiden PKR mengetuai jentera PH dalam PRN Sabah. Walaupun secara adatnya, ia adalah tugas timbalan Presiden PKR. Dan yang kelima, Nurul Iza Anwar berjaya menghilangkan dirinya dari radar sehingga ramai yang tertanya-tanya di manakah timbalan Presiden PKR berada sekarang dan apakah hala tujuh parti yang ingin dibawanya dalam menghadapi beberapa siri PRN dan PRU akan datang. Jika anda tahu, tinggalkan jawapan anda di dalam ruang komen. Ya, sila tinggalkan jawapan di ruangan komen. Ah, ha, itulah naratif, naratif. Persepsi dan juga naratif yang dimainkan oleh orang-orang di luar sana yang mengakibatkan imej Anwar Ibrahim itu teruk. Ya? Ha? Sebab image Anwar Ibrahim pun soal Najib. Kita ambil sikit soal Najib. Katanya Anwar Ibrahim sendiri mengakui dialah yang mengusulkan nama Najib untuk dapat pengampunan. Kan? Dan yang di Pertua Agung setuju bagi 50%. Kan? Yang denda daripada 100, 100, 120 juta diturunkan kepada 50 juta. Kan? 12 tahun penjara diturunkan kepada enam tahun penjara. Dan sekarang berbaki lagi tiga tahun. Pun ada ada geng-geng penyokong-penyokong yang di bawah tak puas hati. Kan? Ya, untuk Anwar Ibrahim nak menjawab kepada penyokong-penyokong UMNO, -penyokong, okeylah. Um, ni jasa saya terhadap Najib. Saya telah mengusulkan nama Najib untuk dapat pengampunan. So, Najib dapat pengampunan. Tapi, yang dulu kita menentang perasuah, penyakau, apa yang semua ni. Sekarang ni lah kan, sebagai penutup. Kan. Ramai sangat orang tak puas hati. Dulu cakap lain dan buat lain. Dulu cakap lain, ketulusan, kejujuran, amanah. Tapi yang berlaku macam lain. Yang berlaku macam lain. Maaf cakaplah, kita bersetuju untuk tidak bersetuju. Kan? Yang kita memang kita nak pertahankan Anwar sebagai Perdana Menteri. Sebab kita tak tahu dan kita tak nampak siapa bakal Perdana Menteri maupun daripada UMNO Barisan Nasional maupun daripada PAS Perikatan Nasional dan bersatu yang layak yang dikenali yang tersohor seluruh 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 dunia selain Anwar Ibrahim untuk dalam masa 10 tahun. Ini dah 3 tahun yang pertama Anwar Ibrahim. Ada lagi kalau dia kalau dia jadi Perdana Menteri Penggal yang kedua dia ada masa 7 tahun lagi. Tapi dengan cara naratif apa yang berlaku dalam parti, dalam kerajaan, kan ha, tidak tidak dijawab kalau Rafiza Ramli kritik ha keluarlah poster keluarlah itu merajuklah apalah itu saja sedangkan yang dia menjawab yang dia kritik kerajaan pentadbiran Anwar Ibrahim hari ini semua ke Allah membina ha adakah Rafiza Ramli bagi satu cadangan dekat Anwar Ibrahim supaya Anwar buat tapi bila Anwar buat apa yang dicadangkan oleh Anwar, oleh Rafizi semua merugikan parti. Semua merugikan Anwar. Semua merugikan kerajaan mana ni. Tak ada pun. Dia kritik ke arah membina. Sebab aku pun faham Rafizi Ramli otak dia bukan macam otak orang-orang lain. pemikiran dia, pengetahuan dia, cadangan dia. dia punya pandangan diri dia memang berbeza. Cara dia cara dia menjawab setiap isu-isu yang berbangkit pun berbeza. Pandangan-pandangan dia terhadap UMNO, BN Baru-baru ni kalau tengok podcast dia Pandangan dia tu memang Tidak seperti orang lain Tidak seperti menteri-menteri Di dalam kerajaan tu Pandangan dia tidak seperti Anwar Ibrahim pun Pandangan dia kita fikir betul lah Logik lah Han? Tapi bila Bila, bila dia tegok dan dia bagi pandangan Hampir tak boleh terima Keluarlah satu poster tu poster ni macam-macam poster Jadi itulah. Dan Selagi image Anwar, imej PKR, selagi pada aku lah kan. Kalau dia tak berjawab soal blockchain, soal aduan, aduan puluhan ribu malah ratusan ribu lah kot. Kan? Orang yang buat aduan sebab pemilihan parti, tidak. Dia tak jawab. Selagi Nurul Izzah duduk dalam gua, tak menjawab, tak bantu pak dia, tak bantu bagi penerangan. Selagi tak buat apa-apa, duduk dalam gua, dapat pegang jawatan, haram apa pun tak bercakap, tak tulis, tak buat video, tak buat apa pun. Ha, selagi itulah, pada muka PKR. Sebab apa? Sebab kita ada timbalan presiden yang raib, yang hilang. Musim pilihan raya, baru timbul. And sekarang tak ada musim pilihan raya, tenggelamlah. Dan juga satu lagi isu. Bau-bau ni. Yang saya dua ni hak yang dibangkitkan Nurul Izzah setai rombongan ke Turki. Tak ada apa yang, hak yang menjawab. Bila orang sini sikit, perli sikit, oh lebih baik jadi wala'un lah. Eh, lebih baik jadi itu, lebih baik apa jadi ini. Dulu sewaktu Najib jadi Perdana Menteri, Najib bawa anak dia. Kita tiba Najib. PKR Anwar Ibrahim semua tiba Najib termasuk Rafizi pun tiba kan eh, minta anak anak Najib itu bayar tambang sendiri tapi bila macam sekarang ni kita yang buat kan eh, kita yang buat oh kita nak matlamat menghalalkan cara tu tak boleh ah ha, macam tu toh, kita dah jadi macam pas matlamat menghalalkan cara dulu orang lain buat tak boleh sekarang kita buat, boleh. Lepas tu tak menjawab pula satu bak. Kan? Semua, tambah-tambah ni pula. Kan? Timbalan Anwar ke, sekeliling Anwar ke, yang ada jawatan, semua diam. Tunggulah Anwar Ibrahim jawab. Tapi itulah, memang Anwar Ibrahim kena juga jawab. Sebab tiba-tiba ada gambar Nurul Izzah bersama rombongan Anwar Ibrahim. Jadi itu yang orang pun jadi tak puas hati. Kan? Bila... Bila orang kritik, oh terus. Terus dituduh apa? Wala'un. Terus di apa tuduh, oh lebih baik suara macam suara wala'un. Kritik macam kritik wala'un. Ha, ni aku share sebagai apa penutup aku punya video ni. And, oh itu wala'un. Ini wala'un. Ha. Ini siapa dia ni? Anu Ibrahim, ah, ha? Lepas tu Nur Izzah. Ha. Kan Jenderal perang ada rupa di sana. Wow, sebelah mesut Ozil ke tu? Muka. Muka sama. Bila orang post, bila orang post macam ni, oh dah. Apa dah isi borang PN ke? Ha, awak ni profesional. Kalau awak buat komen konten nampak syirik sikit, tak sepatutnya terikut gaya-gaya walaun walaupun awak bukan lagi ahli PKR. Lah. ini posting makeup SUADI. Allahuakbar. Kan? Ini hak yang, hak yang hak yang, masalah Dulu orang lain buat tak boleh, kita tiba sekarang kita buat. Bila kawan-kawan kita sendiri kritik, oh, dituduh walang unla pol semua. Ni yang susah. Jadi itulah. Kan? Anwar Ibrahim, dia pemimpin PKR hari ini kalau dia tak menjawab segala isu-isu yang berbangkit, naratif, yang dimainkan oleh puak-puak ataupun puak-puak pembangkang ataupun geng-geng kita sendiri. Pakatan Harapan. Kalau dia tak menjawab masalah. Bila kita kritik sikit. Kritik bagi cadangan. Bagi. Bagi cadangan supaya kerajaan buat. Terus di apa nama tuduh tidak sehaluan lah mengkritik kerajaan lah. Apa melemahkan parti lah. Sekarang ni pula eh kalau macam kita ambil dua orang Rafizi dan juga Hasan Karim. Oh, kalau Hasan Karim kritik tak apa. Okey dah. Tapi jangan Rafizi lah. Ya. Sehingga keluarkan. Oh Rafizi jangan buat podcast tu aku tak suka. Kan, kami tak suka podcast Rafizi. Ha, pergi mampus. Hang buatlah podcast hang sendiri tengok ber berapa juta rakyat suka. Suh so, ha, pemimpin-pemimpin damai tu, pemimpin-pemimpin yang yang sokong tu buat podcast sendiri. Tengok berapa bilion rakyat suka dengan podcast pemimpin hang tu. Dan bandingkan dengan Rafizi Ramli. Tu ya pun. Baru 24 jam. Lebih 50 ribu tontonan. Apa cerita? Seminggu, dua minggu, 100 ribu tontonan. Itu baru satu akaun. Belum akaun orang-orang lain lagi. Belum orang potong-potong kerak, kerak Bagi penerangan kepada rakyat. Bagi carangan kepada kerajaan. Tegur pemimpin-pemimpin. Sebab pemimpin ni bila dia ada jawatan dia akan wujudnya keegoan dia kesombongan dia. Kalau tak ada orang tegur dia akan lalai. Dia akan alpa sebab kuasa tu sebab nabi pun nabi dah apa nabi dah cakap dah. Kan? Kuasa, duit dan last sekali wanita. Hmm. But itulah kelemahan-kelemahan. Nampak be nampak. Jadi itulah sebab sedikit bebel aku. Eh? Naratif tu tolonglah jawab eh? Naratif ke apa hak yang dimainkan Tolong jawab soal blockchain Pemilihan Nurul Izzah diam Kenapa Nurul Izzah diam? Macam mana nak bantu parti yang supaya Parti yang dikenali seluruh negara lagi Anak-anak muda yang baru habis sekolah Semua orang kenal Oh ni Anu Ibrahim Anu Ibrahim ni parti PKR Oh Nurul Izzah ni anak Anu Ibrahim Oh timbalan Presiden PKR bercakaplah bagi penerangan dan minta lagi ya amno terima hakikat najib tu terbukti bersalah duit masuk dalam akaun dan najib guna duit tu dan terbukti najib dijatuhi hukuman bersalah masuk penjara tapi ya amno janganlah cuba tegakkan benar yang basah salah tu tetap salah ni yang payah nak bagi yang payah ha ah, okey Alright, kita jumpa di dalam live. Terima kasih banyak. Kita jumpa untuk layan yang datang untuk video yang akan datang. Kalau iklan masuk bantu tak sikit iklan hujung-hujung video ni kan. Yeah. Terima kasih, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih support Solehin Syabudin.